Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat bertemu lagi dan bagi tuan-tuan dan puan-puan yang biasa mengikuti video-video saya, mesti akan perasan latar belakang yang berbeza untuk video ini. Ha, saya sebenarnya berada di Amsterdam kerana tugas penerbangan. Ha, saya terbang masuk semalam dan hari ni ada satu hari untuk saya berehat. Esok saya terbang balik ke Kuala Lumpur, insya-Allah. Jadi saya di bilik hotel. Dan hotel ini pun di airport, kita panggil apa? Airport hotel. Jadi saya ni ada tingkap situ, tapi tak adalah pemandangan bunga-bunga tulip ke apa ke yang hendak dikongsikan. Yang ada ialah beberapa bangunan, kemudiannya lapangan terbang itu sendiri. Jadi masa yang saya ada ni saya ingin manfaatkan untuk berkongsi satu video kepada tuan-tuan dan puan-puan berjudul Tauhid 3 versus sifat 20. Ha, ini merupakan bahagian kedua. Sebelum ini, saya ada buat bahagian pertama. Saya ada bagi pautannya di bahagian description di bawah. Okey. Walaupun tajuknya Tauhid 3 versus ataupun dibandingkan dengan sifat 20, saya sebenarnya hanya akan menerangkan tentang Tauhid 3. Saya tidak akan bandingkan dengan sifat 20 kerana saya tak belajar sifat 20 dan saya tak praktikkan sifat 20. Jadi tidaklah adil untuk saya memberi ulasan ataupun perbandingan dengan sifat 20. Habis tu siapa yang nak banding? Ha, yang nak banding tu ialah tuan-tuan dan puan-puan sendiri. Bagi sesiapa yang pernah mempelajari sifat 20, yang mempraktikkannya, boleh banding cara mempelajari tauhid manakah yang lebih yang lebih bagus dalam rangka mentauhidkan Allah dan juga dalam rangka menjauhi syirik. Okey, tauhid tiga sifat 20 adalah kita kata seumpama, umpama silibus ataupun cara bagi memudahkan kita mempelajari tauhid dan yang penting sekali agar kita dapat mentauhidkan Allah dengan sebaik-baiknya dengan semurni-murninya dan menjauhi segala bentuk syirik. Okey, ia bukanlah bidah ah, sebab ini hanyalah kaedah atau cara untuk kita mempelajari sesuatu. Kalau nak dikatakan tauhid 3 ni bidah ah, sebagaimana yang kadang-kadang diungkapkan oleh mereka yang membencinya, maka kalau tauhid tiga tu dah bida'ah, sifat dua puluh tu lagilah bida'ah. sebab dua puluh banding tiga tu jauh beza. Ha, jadi bagi saya tauhid tiga, sifat dua puluh itu dari sudut kita kata ia sebagai satu bentuk cara mempelajari dan mentauhidkan Allah. Bagi saya itu bukan bida'ah. Yang bida'ahnya kita tengok kepada isi kandungannya. Okey. Jadi sifat 20 saya tak sentuh, saya sentuh tentang tauhid 3. Apakah masuk yang tauhid 3? Tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah dan tauhid ausma wa sifat. Macam mana kita nak tahu? Sama ada cara mempelajari tauhid ini akan benar-benar menyebabkan kita mentauhidkan Allah dengan cara yang betul dan menjauhi syirik. Kita tengok dalam kehidupan kebiasaan kita. Saya nak bagi contoh tentang tauhid rububiyah. Okey, sebelum ini saya ada buat sebuah video di mana saya mengulas Ustaz Azhar Idrus tentang doa awal tahun, maaf doa akhir tahun dan doa awal tahun. Lalu di bahagian komen ada seorang ustaz. Ha, nama dia pun dia bahasakan nama dirinya sebagai ustaz. Lalu dia bertanya di situ, nak tanya kepada kapten Habis tu orang yang dok buat majlis-majlis doa akhir tahun awal tahun ni mereka ni masuk neraka ke sebab kapten kata bidah ah ha. saya nak minta kapten jawab dia kata jawab jangan tak jawab sebab dia kata saya biasa tanya soalan ni kepada orang-orang yang sependapat dengan kapten bila saya tanya soalan ni mereka semua tak jawab Ha, okay. Ha, jadi dalam video tersebut memang saya berkata bahawa majlis doa akhir tahun dan awal tahun adalah bida'ah Dan ustaz ini bertanya di ruangan komen Dah kata bida'ah orang-orang yang buat itu akan masuk neraka ke? Dan dia kata dia tanya dengan penuh desakan Jawab, jangan tak jawab Ah, ha, Something like that ya yeah. Bila dia tanya ni saya pula Saya tak jawab dia, saya tak komen, tak layan Cuma saya tertanya-tanya di fikiran saya, Ustaz ni dia belajar akidah. Macam mana ni? Sebab akidah kami, ya kami ahli sunnah wa jamaah berdasarkan salah fusol, ya, kami belajar akidah bahawa Allah ini, dia kita mentauhidkan Allah dari sudut rububiahnya. Bahawa Allah inilah yang mentadbir seluruh alam ini, segala apa semua tu Dan termasuk dalam tauhid rububiah, ialah, ingat ya ingat ingat pentingnya termasuk dalam tauhid rububiyah ialah hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang berhak berkata si fulan masuk syurga si fulan masuk neraka. Kita sebagai manusia tak boleh berkata sedemikian kerana itu ialah hak Allah. Dalam rangka kita mentauhidkan Allah dari sudut rububiyahnya ialah kita sebagai manusia tak kata si fulan ni masuk neraka, si fulan nah ni masuk syurga. Tak boleh kata macam tu. Itu ialah hak Allah. Seseorang yang pada pada pandangan zahir kita melakukan sesuatu amalan yang diancam oleh Al-Quran atau Sunnah sebagai satu amalan yang boleh menyebabkan masuk neraka. Tidak semestinya menatijahkan orang itu masuk neraka. Sebab mungkin di kemudian hari dia bertaubat. Mungkin dia kemudian hari apa nak kata dia ni ataupun bukan di kemudian hari di kemudian hari mungkin dia bertaubat ataupun dia mungkin aa, kemudiannya apa ini banyak melakukan amal-amal soleh di mana amal-amal soleh itu menghapuskan amal yang salahnya itu. Jadi ada banyak sebab. Maka Allah Subhanahuwataala di hari akhirat kelak akan mempertimbangkan semua aspek kemudian baru menentukan surga atau neraka dan ini yang penting ialah hak Allah lalu saya tertanya-tanya Ustaz ni belajar agidah mana? yang tanya kita ni boleh menghukum sifulan-sifulan surga ataupun neraka ha, ini menunjukkan lemahnya ataupun tak belajar langsung Tauhid Rububiah tapi yang menariknya yang saya senyum sendiri bila baca adalah apabila dia berkata saya biasa tanya soalan ini kepada orang-orang yang sependapat dengan Kapten dan mereka pun tak jawab. Ya? Alhamdulillah. Sebab apa kami faham? Itu ialah hak Allah. Allah yang menentukannya bukan kita. Kita menegur satu amalan itu betul ataupun salah. Kita menegur supaya kita dapat menarik mereka kembali kepada amalan yang betul. Amalan Islam yang tulen yang sahih. Okey, kita tidak menghukum mereka ni ahli syurga, ahli neraka atau apa sebagainya. Ha, jadinya nak tunjuk di sini ni saya ulang balik akidah apa yang dibelajari dan perkara ini tidak terhad kepada ustaz itu saja. Okey. Bila saya bincang sunah bab sunnah bab bidah ah ini, banyak video-video saya ada saja di ruangan komen tu. Habis tu saya ni masuk neraka lah. Habis ni orang ni masuk neraka lah. Habis ahli, ahli keluarga, saudara mara, tok nenek aku duk amalkan perkara ni masuk neraka lah. Tak semestinya itu ialah hak Allah. Ha, okay. ha, jadi termasuk dalam Tauhid Rububiah yang kami Saya dan orang-orang yang sepandangan dengan saya belajar Ialah Allah sebagai Rab Satu-satunya yang berhak ataupun yang boleh menghukum si fulan si fulana surga atau neraka bukan kita kita ialah kita merdakwah, kita mengajar orang kepada sunnah dan meninggalkan bidah ha, ini sebagai satu contoh contoh dalam bab tauhid uluhiyah pula tauhid ibadah ialah kita ini berkeyakinan bahawa hanya Allah yang boleh mensyariatkan ibadah Walaupun yang sekecil-kecilnya kepada sebesar-besarnya. Dan berdasarkan Tauhid inilah kita, saya dan kawan-kawan yang sependapat dengan saya, tidak akan buat mana-mana bida'ah, tidak akan amalkan apa-apa bida'ah. Meskipun ramai-ramai manusia yang berkata ia adalah hasanah. Sebab membuat ibadah baru bukan hak manusia tetapi hak Allah SWT. Ah ha, ini sebab kami belajar tauhid uluhiyah. Kami belajar tauhid ibadah di mana salah satu intipatinya, salah satu ilmu yang kami pelajari daripadanya ialah hanya Allah. Kita mentauhidkan Allah maknanya hanya Allah yang boleh mensyariatkan ibadah. Apa-apa bentuk ibadah, apa-apa bentuk zikir sekalipun daripada yang sekecil-kecilnya kepada sebesar-besarnya. Kita tak boleh buat yang sendiri-sendiri. Ah ha, sebab tu kami tidak buat bidah. Ah. Sebab bida'ah ini termasuk dalam bab Tauhid dan Syirik. Saya ada satu video khas tentangnya, boleh rujuk dalam playlist aa, penjelasan ke atas buku, 90 Pelajaran Tentang Bida'ah. Akan tetapi mungkin, okay, kerana sebahagian daripada aa, rakyat di Malaysia ini tak belajar Tauhid Uluhiyah ini, lalu mereka menganggap ibadah ni mereka sendiri boleh buat. Tok guru mereka sendiri boleh buat. Tok syekh mereka sendiri boleh buat. Ustaz favorite mereka sendiri boleh buat. Sebab tu mereka sangat begitu berani, begitu selesa, begitu yakin nak buat bid'ah, ah, nak amalkan bid'ah. Ah. Bila kita tegur, mereka pula yang aa, kata ah, tak apa apa salahnya bid'ah ah, hasanah apa semuanya. Dan berlakunya banyaknya bid'ah ah, ini ialah kerana tidak mempelajari tauhid uluhiyah. Mereka lupa bahawa agama ni milik Allah. Kita ni beribadah sebagai hamba kepada Allah. Nak ibadah macam mana? Hanya Allah yang boleh menurunkan ibadah tu pada kita. Bukan kita buat sendiri-sendiri. Kemudian buat ibadah sendiri-sendiri. Kemudian berdakwa beribadah kepada Allah. Tapi kemudiannya syok sendiri-sendiri yang kata hasanah. Habis tu yang Allah syariatkan sebelum ini tak hasanah ke? Ah ha, ini sebagai contoh Tauhid Uluhiyah. Ya, ini saya nak terangkan macam mana kita nak banding. Tauhid tiga ataupun Tauhid lain-lain, kaedah-kaedah lain-lain yang dibelajari, mana yang lebih tepat, lebih sesuai untuk kita mentauhidkan Allah dan menjauhkan syirik. Sekarang kita masuk pula kepada Tauhid Asma wa Sifat. Nama-nama Allah, sifat-sifat Allah. Dan di sini kita mentauhidkan Allah bahawa hanya Allah hanya Allah yang boleh menerangkan nama-namanya, yang boleh describe, boleh menerangkan sifat-sifatnya sebagaimana yang ada dalam al-Quran dan hadis-hadis yang sahih. Kita manusia tak boleh. Tak boleh buat nama-nama Allah, tak boleh buat sifat-sifat Allah dan apabila Allah telah menerangkan nama dan sifatnya, jangan masuk campur. Ini bukan kawan kita zaman kecil-kecil dulu -kecil, main guli, main golos, main gelongso, daun pisang apa semua kemudian kita boleh describe dia suka-suka hati tak. Kita bercakap tentang Allah. Hanya Allah yang boleh menerangkan nama-namanya. Hanya Allah yang mendeleh, boleh menerangkan sifat-sifatnya dan kita jangan campur tangan. Apa masuk campur tangan? Jangan tukar-tukar. Jangan takwil-takwil nama-nama dan sifat Allah itu. Kalau tengok dalam senarai video saya, ada video yang saya menerangkan Allah di langit, Allah istawa ala arash. Ada juga yang komen saya dah jelas explain panjang-panjang dengan contoh apa? Katalog uh, kereta proton. Ha, kan? Kalau ada yang tonton dengan katalog kereta proton apa semua tu di komen ada juga. Dia nak tukar juga yang yang apa nak kata istawa tu kepada istawalah. Nak tukar juga kita dah kata jangan campur tangan ini bukan member you you nak tukar-tukar ke apa member pun you nak tukar dia pun you kena tanya dia juga ini kita bercakap tentang Allah Allah menerangkan berdirinya istawa al arash kita beriman kepadanya kita faham maksudnya kaifiatnya tak payah bincang tak payah tanya Ha, ini cara kita mentauhidkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya. Apabila seseorang itu tak belajar benda ni, lalu dia tidak mentauhidkan Allah dari sudut asma wa sifat. Dia anggap Allah tu macam kawan dia. Yang mana dia boleh campur tangan dan tukar sifat-sifat tersebut. Walaupun niat dia baik, ingin mensucikan Allah daripada apa-apa sifat umpama makhluk ke yang berjisim ke apa ke, tapi nak mensucikan tu okey, tapi jangan pergi tukar. Sebaliknya sucikanlah bersihkanlah fikiran dan hati daripada apabila baca saja tentang sifat Allah dia terlintas eh ini macam manusia eh ini macam makhluk lalu dia kena takwil tak daripada ya nak mensucikan Allah tu objektif tujuan yang betul tapi lakukanlah ia terhadap diri sendiri you clean yourself from all those distorted thoughts bersihkan diri sendiri daripada lintasan-lintasan yang salah itu. Bukan begitukah sifat Allah yang Allah dah sebut dalam Quran, yang Rasulullah dah sebut dalam hadis yang sahih. Ha, okay? Jadi, di sini pentingnya. Okay? Pelajaran Tauhid tu macam mana dalam kehidupan harian kita. Ha, bukan kerana ha, yang ini tauhid tiga, ni sifat dua puluh, gaduh, begitu tak. Kita nak mempelajari tauhid sejujur, seikhlasnya, macam mana kita dapat tauhid, mentauhidkan Allah dengan sebenar-benarnya dan menjauhi perkara-perkara yang mensyirikkan Allah. Okey? Sebab bila seseorang itu, dia boleh nak tanya, habis tu yang ini, ini masuk neraka ke? Dia ingat dia berkeyakinan manusia ni ada campur tangan, ada kuasa nak menentukan si fulan ni masuk neraka. Itu telah mensyirikkan Allah. Sebab syurga dan neraka mutlak hak Allah Subhanahu Wa Taala. Ha beza kat situ tu. Bila seseorang tu menganggap tak mengapa sebab saya sebagai contoh saya ada buat video menerangkan Uh, tentang berdoa doa secara berjemaah saya ulas ustaz uh, ustaz Abdul Samad ya tentang doa berjemaah. Lalu ada yang komen ya saya baca-baca saya dengar dia kata saya dengar saya tengok captionnya hujah lagi padu. Tapi nak buat tak apa. Bukan bukan boleh buat bidah hasanah. Ah, <laughs> jadi begitulah mereka ya. kita dah jawab dalil bagi dalil bagi hujah jawab dalil dan hujah Ustaz Abdul Samad dia kata ok dia setuju dengan hujah dalil saya tapi nak buat tak apa juga boleh apa hasanah bidah hasanah lalu dia ada anggapan dia pun boleh mensyariatkan sesuatu dalam agama yang ni boleh mensyariatkan doa berjemaah tersebut ha, okay. ada bezanya di situ ok jadi sekarang ni itu saya terangkan kepentingan kita belajar tauhid dengan cara yang betul. Okey. Sekarang ni apa pula dalil kepada tauhid tiga ni? Ha dalam video bahagian pertama saya telah terangkan dalilnya daripada surah yang lazim kita baca iaitu surah Al-Fatihah. Okey. Sebab jadi Setiap kali kita baca, kita teringat kita ni sedang bincang tentang rububiyah Allah. Kita sedang bincang tentang uluhiyah Allah. Kita sedang baca tentang asma wa sifat Allah. Sekarang ni saya nak bagi satu lagi surah yang lazim kita baca yang di dalamnya terkandung ketiga-tiga Tauhid ini. Ha, jadi Tauhid tiga ni sesuatu yang yang dirumuskan daripada banyak ayat-ayat Quran, banyak hadis-hadis dan sebahagian daripada ayat-ayat itu yang kita lazim baca sebenarnya. Ha, Sampai-sampai tak perlu nak kena cari-cari dalam Al-Quran. Ya? Dan kali ini kita akan lihat dalil kepada Tauhid Rububiah ni daripada surah An-Nas. Sebelum ni surah pertama dalam Al-Quran, sekarang surah terakhir daripada Al-Quran. Ya? Surah An-Nas, surah 114. Di mana Allah Subhanahu Taala berfirman, "Aunzubillah minasyaitanirajim, kul aunzubirabbinas." Malikin nas ilahin nas. Katakanlah aku berlindung dengan Rab bagi sekalian manusia. Ini ialah rububiah. Allah yang mentadbir alam ini dan kita minta perlindungan daripada Allah yang mentadbir alam ini iaitu Rab. Di sini Rab ialah rububiahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Malikin nas. Malik salah satu nama Allah Subhanahu Wa Taala dan sini dalil tauhid asma wa sifat ilah hinnas yang disembah oleh manusia yang diibadahi oleh manusia ilah hinnas okey so, tiga tauhid ni tok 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 dekat situ ha ayat pertama tauhid rububiyah ayat kedua tauhid asma was sifat ayat ketiga tauhid uluhiyah ataupun tauhid ibadah tak payah cari susah-susah dalam al-Quran surah pertama surah al-Fatihah kita dah bincang sebelum ni hari ni saya kongsi surah terakhir ya lazim kita baca paling-paling kurang lima kali sehari yang ini sebagai salah satu zikir sebelum solat bukan maaf selepas solat bukan sebelum solat ha, sebahagian orang dia baca sebelum solat okey okey yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah membacanya selepas solat sebagai salah satu zikir selepas solat-solat fardu okey ha, jadi qul a'udzu Rabbin Nas, rabb tauhid rububiyah. Malikinah, Malik ni salah satu daripada nama-nama Allah. Okey, Allah menamakannya hanya Allah yang layak menamakannya dan kita beriman kepadanya. Jangan tanya banyak-banyak lepas tu. Bukannya ada yang kata tafwid. Tafwid ni macam okey baca tapi lepas tu tak tahu apa-apa. Macam blur semacam je. Eh? Bukan, bukan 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 begitu ya. Okey, kita beriman kepadanya, kita menetapkan itu sebagai salah satu nama atau sifat Allah hanya kaifiatnya, ciri-cirinya macam mana? Kita serahkan kepada Allah dengan keyakinan tidak ada kesamaan dengan mana-mana makhluknya. Ilahin yang disembah, yang diibadahi oleh sekalian manusia. Tauhid uluhiyah. Okey, ha, jadi Kuru surah Qa'azirah ku bin Nas, salah satu surah menjadi dalil kepada tiga tauhid ini. Moga-moga membantu. InsyaAllah ya. Saya tutup dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika an alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika Assalamualaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh